طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، الإخوة الأفاضل والأخوات الفضليات، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita dapat menyambung daurah sesi kedua di kitab Anfas ad-Durar fi syarhi Nukhbat al-Fikr li Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, dan kita sampai pada ke surat 66, Asbab at-Ta'an fi rawi. Semalam kita jelaskan bahwa hadis itu menjadi dhaif oleh dua sebab: inqita' fi sanad atau saqt fil isnad, terputus sanad. Yang kedua adalah ta'an fi rawi, cacat pada perawi. Saqtu fil isnad ada dua, wadihun wa khafiyun, ada yang jelas, ada yang tersembunyi. Al-wadih itu ada tiga keadaan: terputus di awal, terputus di tengah, terputus di akhir. Terputus di awal mu'allaq, terputus di tengah munqati atau mu'dal, apabila terputus dua berurutan. Kemudian terputus di akhir mursal, al-mursal. Kemudian yang terputus secara tersembunyi ada dua, ya, apabila perawi berjumpa tapi tak dengar hadis yang dia riwayatkan, maka hadis itu dinamakan al-mudallas. Kalau dia hidup sezaman tapi tak berjumpa dan dia menyandarkan riwayat kepada orang yang dia tak jumpa itu, maka hadis dia namanya al-mursal al-khafi. ثم قال الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى: ثم الطعن إما أن يكون لكذب الراوي أو تهمته بذلك أو فحش غلطه أو غفلته أو فسقه أو وهمه أو مخالفته. Baris dia mukhalafatihi, أو مخالفته وجهالته وبدعته أو سوء حفظه. Ya. Nah, sebab yang kedua daripada sebab hadis dhaif adalah at-ta'an fi rawi, itu ada cacat pada perawi. Ya. Dan itu ada 10 sebab. Ya. 10 sebab perawi itu dikata sebagai seorang perawi yang majruh atau yang cacat. 5 berkaitan dengan adalah, dan 5 berkaitan dengan dhabt. Ya, tapi di sini Al-Hafiz dia tidak asingkan mana yang muta'alliqah dengan al-adalah dan mana yang muta'alliqah
bi ad-dhabt. Sebab dia sebutkan mengikut kepada mana yang paling teruk, kemudian yang lebih ringan terus sampai kepada akhir. Qala wa sababu at-ta'n fi ar-rawi awalan imma an yakuna li kadhib ar-rawi. Kadhib ar-rawi maknanya li thubuti kadhib ar-rawi. Maknanya dia terbukti berdusta di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan berdusta dalam hadis ini bukan saja dia berdusta pada matan hadis, tapi juga pada sanad hadis pun. Misal dia kata berjumpa dengan syekh, dia dengar daripada seorang syekh tapi dia tak pernah jumpa, itu juga dikira kadzab. Dan itu dikira juga kadzab kepada ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, li'annahu da'a as-sama'a hadisi Rasulullah wa huwa lam yasma' minhu. Maka itu yang pertama. Yang kedua, tuhmatihi bidzalika, ay tuhmatir rawi bil kadzib. Kalau tadi dia terbukti ya kebohongan dia sabit di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau yang kedua ini tuhmah. Dia tertuduh berdusta. Tertuduh berdusta. Dari mana kita tahu kalau dia tertuduh berdusta? Dapat diketahui dengan dua cara. Yang pertama, bikaunil hadis alladhi yarwihi la yu'rafu illa min jihatihi. Pertama, hadis yang dia riwayatkan itu kita tidak tahu hadis dia kecuali melalui orang tu. Kemudian hadis yang dia riwayatkan tu, maknanya tak ada orang selain dia yang meriwayatkan hadis tu. Yang kedua, hadis yang dia riwayatkan tu bercanggah dengan kaedah-kaedah syar'iyah al-ma'lumah. Apabila seseorang meriwayatkan satu hadis dan tidak ada orang lain yang meriwayatkan, kemudian hadis itu bercanggah, maka itu tanda dia berdusta. Walaupun kita tak pastikan dia berdusta, tapi ada tanda-tanda. Yang kedua, an yakuna ma'rufan bi al-kadhib fi kalamihi. Maknanya dia banyak berdusta di dalam di dalam fi muhadatsatihi wa kalamihi ma'an nas. Wa in lam yathbut, walaupun mungkin dia tak terbukti berdusta di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi kerana dia banyak berdusta masa dia bercakap dengan orang, sehingga orang pun akan menjadi ragu, jangan-jangan dia pun berdusta di dalam hadis Rasulullah. Sehingga kita ragu. Keraguan tu yang menjadikan dia tertuduh. Kemudian sebab yang ketiga, au fuhshi ghalatihi. Fuhshul ghalat maknanya kathratul ghalat. Dia banyak kesalahan, banyak kekeliruan. Apa makna banyak sini? Sebab kesalahan tu orang siapapun, walaupun dia siqah, pasti dia akan bersalah. Tapi ada yang kesalahan dia sikit, ada yang kesalahan dia banyak. Apa had banyak ni? Al-muradu bi fuhshil ghalat huna aw kathrati an yakuna khata'ur rawi akthara min sawabihi. Bahwa kesalahan dia lebih banyak daripada benar. Au tasawa, atau salah dan benar dia sama. Salah dan benar dia sama. Maknanya dia meriwayatkan 10 hadis, 6 hadis dia salah. Maka ni fuhshul ghalat. Memang dah kesalahan dia teruk. Atau mungkin dia meriwayatkan 10 hadis, 5 hadis dia salah, 5 hadis dia betul. Ini pun dah teruk sudah. Baik, itu yang ketiga. Au ghaflatihi. Au ghaflatihi. Au ghaflatihi di sini maknanya dia ma'tuf kepada fuhshil ghalat. Au fisqihi ay taqdiruhu au fuhshi ghaflatihi. Bukan sekedar lalai, tapi kelalaian dia itu teruk. Kelalaian dia itu teruk juga.
Seperti apa contoh daripada lalai yang teruk tu? Sini saya sebut ke surat 26, poin nombor 4 di bawah dia tu. Wa min suwaril ghaflati at-tasahul fi sama'il hadis au isma'ihi. At-tasahul fi sama'il hadis. Ya, yakni dia bermudah-mudah. Bermudah-mudah ni maknanya dia tidak fokus. Ya, sama ada dia masa mendengar hadis dia tidur atau dia sembang dengan kawan dia dan lain sebagainya sehingga dia tak dengar dengan baik. Ya. Wa qabulut talqin, dan dia menerima talqin. Ya, talqin ni maknanya dia juga ini menandakan dia ghafil. Ya, dia ghafil. Ya. Talqin tu apa? Sini di dalam hasyiah saya sebut an yulaqqana asy-syaikhu fayuhadditsu bihi min ghairi an ya'lama annahu hadithuhu. Ya, maknanya dia dibagi tahu bahawa hadis ni adalah hadis dia. Akhirnya dia pun terima. Padahal dia pun tak pasti kalau itu adalah hadis yang dulu dia riwayatkan. Dia pun lupa. أو أن يقرأ الراوي على بعض الشيوخ ما ليس من حديث ذلك الشيخ مدعيا بقوله أو بتصرفه أنه من حديث الشيخ محاولا إيهامه بذلك أو يقال في تعريفه هو أن يقرأ الراوي من كتاب عنده أو من حفظه وهو متعمد في الغالب على الشيخ حديثا ليس من حديثه على أنه من حديثه. Ya. Misal ada orang datang kepada syekh, ya, murid datang kepada syekh, kata saya nak baca hadis ni adalah riwayat syekh, kata dia. Sudah kau baca? Padahal hadis tu bukan hadis syekh tu, bukan hadis dia, tapi hadis orang lain. Maka murid tu pun dia baca atau orang tu pun dia baca, dan dia pun hanya dengar saja, kemudian dia ijazahkan. Saya ijazahkan kamu, padahal itu bukan hadis dia. Ya, bukan hadis dia, itu ada hadis orang lain. Ini adalah bentuk daripada ghaflah. Sepatutnya dia tahu ini bukan, aku tak pernah riwayatkan hadis ni. Aku tak pernah tulis kitab ni. Ini memang dia apabila itu berlaku, maka itu makna dia bahawa dia memang syadidul ghaflah. Ya, syadidul ghaflah. Ya, maka ini hadis orang yang seperti ini yakni dhaif jiddan bahkan. Baik. Itu yang keempat. Yang kelima, au fisqihi. Au fisqihi ay zuhur fisqihi. Ya. Yani dia fasik. Ya. Yani dengan apa? Dengan dia bima'siyah. Maknanya dia berbuat maksiat, sama ada dosa besar atau berkekalan di dalam dosa kecil tanpa dia bertaubat. Ya, maka orang itu dikira sebagai orang fasik. Dia berbuat dosa besar, kemudian dia tak bertaubat. Dia berbuat dosa kecil, berterusan di dalam dosa kecil, dan dia tak bertaubat. Ya, maka orang itu dikira sebagai orang yang fasik. Ya, maknanya macam mana kita boleh terima riwayat daripada orang yang tidak mengagungkan agama? Ya, dia meremehkan agama. Dia berbuat dosa macam itu, kemudian dia tak bertobat. Itu maknanya dia meremehkan agama. Macam mana kita boleh terima dia riwayatkan hadis tentang agama? Ya, maknanya dia di dalam pengamalan agama pun dia tak boleh dipercaya, tidak amanah, apatah lagi di dalam menyampaikan agama. Ya. Bahkan hadis adalah asas kepada agama ini. Tapi kalau dia berbuat dosa besar, kemudian dia bertobat, fataibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Ya. Kalau berbuat dosa besar tapi dia bertobat, ya, maka tak ada masalah. Maknanya itu tidak berkesan kepada, tidak berpengaruh kepada adalah dia. Sebab orang bertakwa itu bukan orang yang tak boleh bersalah, bahkan tak boleh berbuat dosa besar. Boleh saja. Ya, tapi beza
beza mereka orang-orang bertakwa ni apabila mereka berbuat dosa, sama ada dosa besar atau dosa kecil, dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim. Oleh sebab itu sifat orang bertakwa itu kan bukan orang yang tak berdosa. Yang tak berdosa itu hanya nabi saja. Ya. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Siapa? Alladzina yunfiquna bis-sarra'i wad-dharra'i wal kadhibina al-ghaidh. Bukan orang tak boleh marah. Kalau tak boleh marah tu himar. Keledai yang tak boleh marah. Ya. Manusia boleh marah, tapi wal kadhibina al-ghaidh, dia boleh kawal. Ya, dia boleh tahu bila dia marah, bila dia tak marah. Walladzina idza fa'alu fahishah. Fahishah ini apa ni? Dosa besar, perbuatan keji. Maknanya orang bertakwa boleh saja dia berbuat dosa besar. Au zalamu anfusahum. Ini dosa-dosa kecil. Dzakarullaha fastaghfiru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah. Ya. Nah, maka orang fasik ini adalah dia berbuat dosa besar, tak bertobat. Berbuat dosa kecil, terus dia berkekalan, berterusan. Baik. Au wahmihi. Ya. Au wahmihi. Waham ini adalah memang di dalam kitab-kitab hadis para ulama tak dijelaskan apa ta'rif yang jelas tentang waham ini. Ya. Hanya saja banyak perawi yang disifatkan dengan waham. Ya, saduqun lahu awham. Ya, dia soduk tapi dia banyak awham. Apa yang dimaksud dengan waham di sini? Ya. Kerana waham ini memang kesalahan yang langka lah. Ya. Yani al-khata' an-nadir awil ghalat awil sahl alladhi waqa'a fihi ar-rawi al-maqbul. Nah, waham ini biasanya disifatkan kepada orang yang memang dia siqah atau dia soduk. Ya, kalau orang yang tak soduk tu sifat dia adalah sayyi'ul hifzi atau fuhsyul ghalat. Nah, tapi orang yang siqah terkadang dia jatuh dalam kesalahan, dia ada kesalahan, dia kekeliruan, maka kekeliruan orang siqah tu nama dia waham. Ya, yang memang tak ada orang yang terbebas daripada waham ni. Ya. Nah, maka kalau kita melihat kepada isti'malat, bagaimana mereka menggunakan lafaz ni, maka kita akan dapati bahawa waham itu adalah ibaratun, ada muka surat 69 perenggan pertama, wa ibaratun 'anil khata'in nadiri. Ya. Amma fil istilah falam yujad ta'rifun muhaddad lil waham 'inda ulama'il hadis walakin 'inda tatabbu'i liisti'malatihim li hadzal lafzi najid annahu. Tapi apabila kita menelusuri, mengkaji bagaimana mereka menggunakan lafaz ni, maka kita akan dapati bahawa waham itu adalah muka surat 69 ya, perenggan pertama. Ibaratun 'anil khata' an-nadir. Jadi waham itu adalah kesalahan yang langka, awil ghalat, awis sahwu, atau lupa, alladhi waqa'a fihi ar-rawi al-maqbul. Yang mana berlaku kepada perawi yang maqbul, iaitu as-siqatu was-saduq, iaitu orang yang siqah atau orang yang saduq, iaitu perawi hadis yang sahih atau perawi hadis yang hasan. Ya. Baik, apabila seorang siqah waham, maka hadis dia apa? Hadis dia dhaif juga. Maka hadis dia orang yang siqah, dia waham ni, maka hadis dia jadi apa? Hadis dia jadi syaz. Syaz itu kan hadis orang yang siqah. Hadis orang yang siqah tapi dia bercanggah dengan hadis orang yang lebih siqah. Itu menandakan dia di sana ada berbuat kesalahan. Ya, maka hadis dia jadi syaz. Ya. Baik. Kemudian yang ketujuh, au mukhalafatuhu au mukhalafatihi. Jadi harakat ini belakang. Au mukhalafatihi lithiqati au liman huwa awsaq minhu. Ya. Bi an yarwiya hadithan biwajhin yukhalifu. Jadi antara waham dan mukhalafah ni ada umum dan khusus. Waham tu dia lebih umum. Hanya di antara bahagian daripada waham itu adalah mukhalafah.
maknanya dia meriwayatkan sesuatu yang bercanggah dengan riwayat orang yang lebih fiqh. Ya, tapi kalau mukhalafah itu memang khusus bentuk dia adalah mukhalafah, percanggahan. Tapi kalau waham tu boleh disebabkan kerana lupa, keliru, ya, atau ghaflah yang ringan. Ya. Liman huwa awthaq minhu bi an yarwiya hadithan yujibu biwajhin yukhalifu fihi ma rawahu thiqat. Maka ini pun hadis dia jadi syadz. Ya. Kalau waham tu tadi dia boleh jadi syadz, boleh jadi muallal. Ya. Kalau dia waham, seorang siqah waham atau soduq itu waham, maka hadis dia boleh jadi syadz. Ya, kalau bentuk waham dia itu adalah mukhalafah. Ya. Atau boleh jadi muallal. Ya, boleh jadi muallal. Ya, jadi muallal sebab apa? Sebab di sana ada cacat yang tersembunyi. Tersembunyi itu kenapa? Sebab orang yang meriwayatkan itu dia siqah. Sehingga orang tak, mungkin dia tidak akan fikir kalau dia akan melakukan kesalahan itu, sehingga orang akan terima saja. Oh, dia orang siqah, maknanya boleh dipercaya. Ya. Au jahalatihi. Kemudian yang ke-8 di antara sebab seorang perawi itu dikata cacat adalah al-jahalah au jahalatihi. Jahalatihi bil kasrah. Ya. Apa makna majhul di dalam ilmu hadis? Majhul di sini maknanya bukan dia tak dikenali sama sekali. Ya. Makna dia di dalam istilah itu dia meriwayatkan hadis tapi tidak ada orang yang meriwayatkan daripada orang ini melainkan satu orang saja. Maknanya dia murid dia hanya satu saja. Ya. Maknanya murid dia yang menyampaikan hadis dia seorang saja. Ya. Ya, maka ini di dalam istilah dikira sebagai majhulul ain. Ya, majhulul ain. Ya, sebab sepatutnya kalau dia adalah seorang perawi, maknanya ramai orang yang akan menyampaikan hadis yang didengar daripada dia. Tapi ini seorang saja yang menyampaikan. Ya, maka bi alla yu'raf fihi ta'dilun wala tajrih muayyan. Jadi pertama jahalah ni ada 3 atau 2. Ya. Pertama ada majhul ain. Kalau majhulul ain tu maknanya diri dia tak dikenal. Tapi maksud diri dia tak dikenal tu maknanya tidak ada orang yang meriwayatkan daripada perawi ini melainkan satu orang saja. Ya, satu orang saja. Maka ini namanya majhulul ain. Kemudian ada yang majhulul hal, maknanya keadaan dia tidak majhulul ain. Ya. Maknanya ada mungkin 2-3 orang yang meriwayatkan daripada perawi ini. Tapi tak diketahui keadaan dia, sama ada dia siqah ke, dia dhaif ke, memang tak dengar. La yujadu ta'dilun wa tajrih muayyan. Ya. Nanti akan kita bahas tentang al-majhul nanti. Ada majhulul adalah, ya. Ada majhul ain atau mastur. Ya, kalau di sini dibahagi, Imam Ibn Salah membahagi majhul itu jadi 3. Ada majhulul adalah min haitsu adh-dhahiri wal batin jami'an wa riwayatuhu ghairu maqbulah 'inda al-jamaahir. Baik, kemudian yang ke-9 au bid'atihi. Ya, ke surat 70 au bid'atihi. Yani di antara sebab perawi itu mat'un adalah bid'ah. Dan yang dimaksud dengan bid'ah di sini adalah i'tiqad ma uhditha ala khilafil ma'ruf 'anil nabi sallallahu alaihi wasallam wa 'an ashabihi. Ya, yaitu dia meyakini sesuatu yang menyalahi, ya, apa yang ma'ruf daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Ya. Maka bid'ah di sini lebih kepada bid'ah di dalam keyakinan, ya, seperti Mu'tazilah, Qadariyah, Rafidhah, Jahmiyah, Karramiyah. Semua ini adalah bid'ah di dalam akidah. Ya. Tetapi hukum riwayat mubtadi'ah ni dia ada perincian, ya, ada perincian dan ada detail yang mesti kita fahami. Tak semua orang yang dituduh bid'ah lepas tu riwayat dia tak boleh diterima, tidak. Sebab ada orang-orang yang mungkin dia tasyayyu',
itu pun riwayat yang tasyayyu' pun ada di dalam Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Tetapi yang menjadi sandaran di dalam bab periwayatan itu adalah sidqur rawi. Terkadang dia berakidah, misalnya berakidah Mu'tazilah ke ataupun Khawarij ke, tetapi apabila disertai dengan dia taqwa dan wara', ya, dan dia keliru di dalam akidah itu sebab dia memang beristihad dia membawa dia kepada kekeliruan itu, ya. Bukan seperti seperti orang-orang yang pada zaman kita ni, ya, dia akidah dia menyimpang pun, tetapi dan ketakwaan mereka pun ke laut, ya. Kalau mereka dulu orang-orang Mu'tazilah dan lain sebagainya itu memang mereka di dalam bab akidah mereka menyimpang, tetapi ketakwaan mereka luar biasa, wara' mereka luar biasa, maka kemudian kejujuran mereka luar biasa, ya. Kalau sekarang mereka menipu dan lain sebagainya, tengok saja, atau semangat di dalam beragama luar biasa, tapi lisan dia adalah menipu atas nama agama, wal'iyadzubillah, ya. Nah, maka kata Imam Az-Zahabi, dalam orang-orang macam ini yang kita perlukan itu adalah kejujuran mereka. Masalah bid'ah mereka itu urusan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang kita perlukan itu adalah kejujuran mereka. Ya, kerana al-riwayat mabniyah 'ala sidq. Ya. Baik. Nanti detail dia akan kita bahas di akhir. Bila dia diterima dan bila dia ditolak. Baik. Kemudian yang ke-10 di antara sebab cacat perawi itu adalah su'u hifdhihi. Ya, su'ul hifdhi. Ya, wa huwa kaunur rawi la yuhsinu hifdha ma yasma'uhu min al-hadits fayakthuru khata'uhu fima yuhaddithuhu bihi min hifdhihi. Ya. Qala al-musannif, yani al-hafidh Ibn Hajar, wa huwa ibaratun an alla yakuna ghalatuhu aqalla min isabatihi. Jadi kalau tadi ada fuhsyul ghalat, ya, fuhsyul ghalat ni adalah kesalahan, kekeliruan yang teruk. Tapi apa beza dia dengan su'ul hifdhi? Ya, di antara sebab dia melakukan kesalahan yang teruk itu adalah su'ul hifdhi. Tetapi di dalam istilah su'ul hifdhi ini adalah orang yang di mana kesalahan dia tidak lebih sedikit daripada benar dia, daripada betul dia. Kesalahan dia tidak lebih sedikit daripada benar. Ya. Maknanya apa? Kesalahan dia tidak lebih sedikit daripada benar dia. Maknanya tidak lebih sedikit, maknanya boleh dia musawiyan, maknanya kesalahan dia sama dengan kebenaran dia. Ya. Bi an yakuna musawiyan au akthar. Yang penting dia tidak lebih sedikit daripada benar. Maknanya lebih sedikit itu maknanya dia sama, maknanya tak lebih sedikit. Atau lebih banyak, kesalahan dia lebih banyak daripada kebetulan dia. Ya, daripada kebetulan. Nah, maka orang yang kesalahan dia sama atau mungkin kesalahan dia lebih banyak daripada kebetulan dia, daripada kebenaran dia, maka itu dikira sebagai orang yang sayyi'ul hifdhi. Ya. Sayyi'ul hifdhi. Bahkan ada yang disifatkan dha'ifun sayyi'ul hifdhi. Ada yang dikata dha'ifun sayyi'ul hifdhi jiddan. Amma in kana ghalatuhu aqalla min isabatihi, tapi kalau kesalahan dia lebih sedikit daripada yang betul, ya, fa huwa maqbul, maka dia diterima, ya, diterima. Baik, itu di antara sebab hadis dhaif, ya, dikarenakan perawi yang cacat. Nah, maka dari yang 10 ni, ya, dari 10 ni ada yang berkaitan dengan adalah, yaitu al-kadhib, at-tuhmah bil kadhib, al-fisq, al-jahalah, al-bid'ah. Al-jahalah, dia majhul ni pun dikira masuk di dalam, sebenarnya kalau jahalah ni dia masuk dalam dua-dua, masuk dalam dhabat, masuk di dalam di dalam adalah, tapi dia lebih berat kepada adalah,
lebih condong kepada adalah. Ya. Wa yakhtassu bid-dhabt aidan khamsah. Di sini ada di dalam gambar. Ya, syakal tawdihi ke surat 71. Saya sudah buat taminda. Khulasah daripada apa yang semalam kita baca tentang aqsam al-mardud. Ya. Pembahagian hadis-hadis mardud dan sebab-sebabnya. Di sana saya sebutkan sebab yang pertama adalah saqt fil isnad, ada yang wadih, ada yang jali dengan tadi yang sudah saya sebutkan. Kemudian fi adalatihi wa dhabtihi bisabab ta'an fil rawi, ya, itu disebabkan kerana mat'un min jihatil adalah, dia cacat dari segi adalah, kemudian cacat daripada segi ingatan. Ya. Maka yang cacat daripada segi adalah tu ada dari segi adalah dan dhabat, daripada segi ta'an fil rawi itu ada 10. 5 berkaitan dengan adalah dan 5 pula berkaitan dengan dhabat. Baik, qala fal awwalu. Fal awwalu, maka yang pertama tadi disebutkan apa? Sebab ta'an fil rawi, yang pertama adalah likadhibihi, kadhibir rawi. Nah, maka al-awwal wa huwa ta'an fil rawi bil kadhibi fil hadis an-nabawi huwa al-mawdu'. Maka hadis dia maudhu'. Ya. Maknanya orang yang terbukti berdusta di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis dia dihukum sebagai hadis yang maudhu'. Ya, tetapi ini pun ala dhannil ghalib, bukan kita pastikan dia menipu dalam hadis ni, tapi sebab qarinah, tanda-tanda, bukti-bukti itu menunjukkan kalau dia itu berdusta. Sebab apa? Sebab memang keadaan dia menunjukkan seperti itu. Maknanya apa? Apabila seseorang terbukti berdusta di dalam hadis Rasulullah, dalam satu hadis saja, dia meriwayatkan 1000 hadis, dia berdusta dalam satu hadis, yang 1000 itu gugur semua. Gugur semua. Sebab apa? Sebab asas kepada agama ini adalah as-sidq. Orang kalau sudah bermasalah daripada segi kejujuran itu, apa boleh dipercaya lagi? Oleh sebab itu, memang asas utama di dalam agama ini adalah as-sidqu. Itulah sebab Rasulullah berdakwah dulu, asas paling utama itu apa? As-sidq, al-amanah. Ya. Dan orang Arab walaupun mereka hidup di dalam masa jahiliyah dulu, tapi nilai kejujuran itu memang mereka junjung tinggi. Bahkan aib bagi mereka itu berbohong, itu berdosa itu. Ya, kalau kita kata kita anggap diri kita Muslim dan lain sebagainya, tapi lisan itu yajril kadhib alaih. Kalau mereka aib, bahkan Sayyidina Al-Bara' ibn Azib mengatakan apa? Ma kunna nakdzibu wa ma kunna na'rifu mal kadzib. Kami tak pernah berbohong dan kami tak tahu apa itu berdusta. Ya, itulah sebab kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh diterima, sebab Rasulullah membawa nilai kejujuran. Dan orang yang boleh memandang nilai kejujuran dan menilai kejujuran itu adalah orang yang memang dia punya nilai kejujuran juga dalam diri dia. Kalau orang penipu, dia lihat orang jujur, oh ini bahaya, akan membahayakan mereka. Nah, maka orang Arab dahulu, karena nilai kejujuran itu mereka junjung tinggi, itulah sebab seburuk apapun masyarakat, kalau dia masih menjunjung tinggi nilai kejujuran, boleh dibaiki. Tapi kalau dah penipu semua, sudah tak ada harapan dah tu. Nah, oleh sebab itu orang dalam urusan agama ini, kalau dia dah bermasalah daripada segi berbohong, satu hadis saja dia berbohong, terbukti berbohong, dia riwayatkan 1000 hadis ke 10.000 hadis ke, tak ada guna, sudah tak dipandang hadis itu. Ya. Baik. Wal awwalul mawdu'u. Ya, maka orang yang hadis dia yang terbukti berbohong, berdusta di dalam hadis Rasulullah, maka hadis dia maudhu'. Baik. Baik. Macam mana para ulama tahu bahawa perawi ini berdusta misalnya? Ya.
Di sini ada beberapa cara untuk mengetahui bahawa hadis itu adalah maudhu' atau perawi itu memang berdusta di dalam hadis itu. Yang pertama adalah muka surat 72, bi iqrari wadhihi. Yang paling jelas adalah dia menyatakan, dia mengaku bahawa diri dia memang membuat hadis itu, memalsukan hadis itu. Seperti maruya an Ubay bin Ka'ab fi fadaili suwaril Quran faqad akhraj al-Uqayli fi ad-du'afa annahu lamma su'ila wadi'uhu man haddatsaka. Maknanya ada orang yang dia buat hadis tentang keutamaan setiap surat daripada surat Al-Fatihah sampai surat An-Nas, ada hadis dia. Kemudian dia ditanya, dari mana kamu tahu, dari siapa kamu riwayatkan hadis ni? Qala lam yuhaddithni ahad, kata. Tidak ada orang yang menceritakan hadis ni kepada aku. Walakinna ra'ayna an-nasa qad raghabu 'anil Qur'an, tapi sebab kami melihat orang-orang dah berpaling daripada Al-Quran, tak mau baca Al-Quran lagi, tak mau belajar Al-Quran lagi, ya, fa wada'na lahum hadzal hadis, maka kami buatlah hadis ni supaya mereka semangat balik dalam atau untuk baca Quran, untuk baca Al-Quran. Memang tujuan mereka baik. Tujuan mereka baik untuk nak bagi motivasi kepada orang untuk baca Al-Quran, untuk belajar Al-Quran. Ya, tapi ingat, kebaikan tu mesti cara juga baik. Ya, agama ni tak perlu kepada kebohongan untuk dia disebarkan. Ya. Atau yang kedua, dapat diketahui daripada keadaan, ya, keadaan daripada perawi, ya, keadaan daripada perawi atau daripada gelagat dia, daripada gestur dia. Itu pun orang nampak dia tu berbohong. Ya. Misal mawaqa' al-Ghiyath ibn Ibrahim wa kana kadzaban khabithan. Dia memang penipu yang teruk ni, pendusta yang teruk. Haitsu dakhala 'ala al-Mahdi, itu Khalifah al-Mahdi, fawajadahu yal'abu bil hamam. Ya. Dia dapati al-Mahdi tengah bermain dengan al-hamam. Apa tu al-hamam? Burung merpati, bukan hammam, jangan baca hammam. Hammam tu jadi bilik mandi. Ya, bukan main di bilik mandi. Dia yal'abu bil hamam. Ya. Tengok bahasa Arab tu beza tekanan saja dah beza makna jauh. Oleh sebab tu kena bagi setiap makhraj tu kena keluar daripada makhraj yang betul. Ya. Ya, antara ha. Ya. Banyak orang yang alhamdulillah, alhamdu itu makna dia apa coba? Alhamdu mati. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu itu makna dia mati. Ya, jussatan hamidah. Jussah hamidah daripada hamada. Jadi itulah sebab kita bahasa Arab ni memang bukan bahasa biasa. Ya, bahkan orang mustasyrik pun dia mengakui bahasa Arab itu adalah bahasa yang jenius. Dan tak ada yang menghampiri kejeniusan bahasa Arab itu di dalam bahasa dunia ni pun tak ada. Ya. Baik. Maka masa dia lihat Al-Mahdi di tengah main merpati, dia supaya dia apa? Dia buatlah hadis. Dia tambahkan hadis. Hadis itu ada, tapi dia tambahkan sana untuk apa? Untuk menyenangkan, ya, untuk menggembirakan Al-Mahdi. Sebab apa? Sebab ada kegemaran dia yang sesuai dengan hadis Rasulullah. Akhirnya dia kata apa? La sabqa, hadis Abu Hurairah, la sabqa illa fi naslin aw khaffin aw hafirin aw janah. La sabqa itu maknanya tak boleh kita memperlombakan kecuali nasl, kecuali memanah, aw khaff. Khaff itu yakni tapak kaki kuda. Maknanya ini adalah isyarat kepada kuda, kecuali berlomba kuda, berlomba memanah, aw hafir. Hafir ni tapak kaki unta atau melombakan unta. Kemudian ditambah au janah. Janah itu sayap, makna dia, maksud dia adalah burung merpati. Fazada fil hadis au janah yuridu bil hamam. Ya. Fastahsanahu, ni kurang alif. Ya, maknanya Al-Mahdi pun tetap dia puji, dia istahsanahu, maknanya dia, kamu dah berbuat baik, maknanya, tapi dia tahu bahawa orang tu dia menipu. Ya. Tujuan dia apa? Supaya apa? Supaya dibagi hadiah.
ya, supaya dia bahagia. Memang Al-Mahdi kasih dia bagi dia hadiah 10,000 dirham, ya, 10,000 dirham bagi dia. Falamma adbara ulqiya fi qalbi al-Mahdi annahu kadhib li ajlihi fa amara bi dhabhil hamam. Tapi dia tahu bahawa orang tu berdosa. Sehingga masa orang tu pergi, dia kata apa? Asyhadu billahi anna qafaka qafa kadzab. Ya, aku tahu bahawa tengkuk kepala kamu ini adalah tengkuk kepala pembohong. Ya. Nah, kemudian dia merasa menyesal. Sebab sebab kegemaran dia main burung merpati, orang tu jadi menipu di dalam hadis Rasulullah, berdusta di dalam hadis Rasulullah. Maka kata dia sembelih dia merpati itu. Baik. Kemudian banyak tanda-tanda yang para ulama jelaskan, antaranya adalah keadaan daripada perawi atau keadaan daripada hadis yang dimaudhu'kan tu. Sama ada dia bertentangan dengan Al-Quran atau bercanggah dengan hadis mutawatir atau hadis yang masyhur. Antaranya seperti ini. Kita boleh mengetahui bahawa hadis itu adalah hadis maudhu', dia bercanggah dengan Al-Quran. Misal apa? Ada hadis diriwayatkan oleh Wadda'. Dia kata apa? Waladuz zina la yadkhulul jannata wala syai'un min naslihi ila sab'ati abna. Waladuz zina, anak zina. Ini sebut apa anak zina? Anak haram. Kalau kami di Lombok anak jadah. Haram jadah. Waladuz zina itu tidak akan masuk surga sampai zuriat dia 7 keturunan pun tak akan masuk surga. Ya, ila sab'ati abna. Baik. Apa hubungan anak tu dengan berzina? Yang berzina tu siapa? Ya, bukan dia yang berzina itu ayah mak dia. Tapi kenapa pula dia yang tak masuk surga? Tentu ini bertembung dengan bercanggah dengan Al-Quran. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Tak akan orang lain berdosa, saya pula yang masuk neraka. Ini zahir ta'arud atau bertentangan dengan ijma' al-qat'i. Ini nanti pada bulan Ramadan pasti banyak tu di grup-grup WhatsApp. Man qada salawatin minal faraid fi akhir Jum'ah, siapa yang mengqada solat-solat yang dia tinggalkan pada hari Jumat terakhir, ya, pada Jumat akhir di bulan Ramadan, maka tu boleh mengganti solat-solat yang dia tinggalkan selama 70 tahun. Ya. Ini zahirul wadh, ini maudhu'. Sebab apa? Sebab mukhalif li ijma', ya, bahawa bi anna syai'an min al-ibadat la yusqitu fa'idat as-sanah. Satu ibadah tu tak boleh nak mengganti 1 tahun ibadah. Dia tinggalkan 1 tahun solat, tak boleh diganti dengan satu kali solat. Apatah lagi 70 tahun solat dia ganti dengan 1 solat pada bulan Ramadan. Ya. Ini soalan ini tiap Ramadan pasti ada yang bertanya kepada saya, apa hukum hadis, apa status hadis ni? Tiap tahun ada aja. Itu hadis, ya, hadis al-maudhu'. Apa hukum hadis maudhu' tu? Di sini ada 3 masalah. Hukum memaudhu'kan hadis, maknanya memaudhu'kan, memalsukan hadis, membuat-buat hadis, kemudian dinisbatkan kepada Nabi. Kemudian hukum meriwayatkan hadis maudhu'. Ya, hukum meriwayatkan hadis maudhu'. Al-wad'u, ya, perbuatan mewadha'kan hadis, memalsukan hadis, hukum dia haram bi'ijma' man yu'taddu bihi illa al-karramiyah, kecuali ada kelompok mubtadi'ah al-karramiyah wa ba'dul mutasawwifah lil asaf syadid, dan sebagian orang-orang sufi, tapi sufi jahalah lah, ya, mereka membenarkan berdusta untuk tujuan apa? Targhib dan tarhib. Ya, untuk nak bagi motivasi kepada orang supaya dia bersemangat beramal, seperti tadi yang membuat hadis untuk supaya orang membaca Al-Quran. Ya. Tetapi
ijma' ulama bahawa itu haram. Mereka yang membenarkan tu sebab mereka keliru di dalam memahami hadis Nabi SAW. Man ta'ammada man kadzaba alayya muta'ammidan. Siapa yang berdusta ke atas aku dengan sengaja, maka falyatabawwa maq'adahu minan nar. Maka hendaklah tempat duduk dia di api neraka. Kata mereka, nahnu lam nakdzib 'ala nabi. Kami tak berdusta ke atas Nabi, kami berdusta untuk Nabi. Kami tak berdusta ke atas Nabi, kami berdusta untuk Nabi SAW. Yang diancam itu adalah berdusta ke atas Nabi. Nah, ini pun kata Imam Ibn Hajar, hada jahlun bil arabiyyah. Ini orang ni bodoh di dalam bahasa Arab, sebab sama ada berbohong untuk Nabi dan berbohong atas Nabi, itu makna dia sama. Bahkan di dalam hadis lain dia lebih jelas lagi, man taqawwala alayya ma lam aqulhu. Siapa yang taqawwal, menisbatkan qaul kepada aku yang aku tak pernah ucapkan, falyatabawwa. Ya. Baik. Baik, apa hukum meriwayatkan hadis maudhu'? Ya. Baik. Apa hukum orang yang melakukan itu? Maka para ulama mengatakan orang itu adalah, jadi di sini ada dua pandangan. Ada Imam Al-Haramain, Imam Al-Juwaini, ya, walidul Imam Al-Haramain, dia sangat keras di dalam bab ni. Akan dia kata orang yang sengaja berdusta ke atas Nabi SAW itu hukum dia kafir, ya. Bahkan dia boleh dibunuh, ya. Itu Imam Jumhur. Tapi Jumhur mengatakan dia tak kafir, dia fasik, ya. Dia fasik, ya. Dan fatwa Imam Al-Juwaini pun dulu banyak diamalkan oleh khalifah-khalifah terdahulu, ya. Seperti ada Amir di Iraq. Amir itu macam menteri besar lah di Iraq. Masa Idul Adha, selepas dia berkhutbah, dia suruh kaum muslimin untuk menyembelih kambing ini. Ya, sembelihlah udhiyah kamu, sebab saya punya sembelihan tersendiri. Kemudian dia datangkan seorang yang kadzab, seorang yang banyak palsukan hadis tu. Kemudian dia sembelih itu turun daripada mimbar, kemudian dia sembelih orang tu. Ini sembelihan aku, ini kurban aku. Ya, tetapi jumhur al-muslimin menyatakan bahwa ya, orang yang melakukan itu dia tidak dikira sebagai kafir, tetapi dia seorang yang fasik. Baik. Wa qala wathani. Wathani. Jadi tadi sebab-sebab maudhu' tadi, sebab-sebab asbab ta'an itu ada pertama kadzibur rawi. Maka hadis dia apa? Maudhu'. As-tsani kata beliau tuhmah, ya, tuhmah bil kadzib. Maka hadis dia matruk. Hadis dia al-matruk. Qala wathani al-matruku. As-sani, jadi sebab ta'an fi rawi yang kedua adalah tuhmah bil kadzib. Maka hadis dia apa? Al-qismu ats-tsani min aqsamil mardud wa huwa ma yakunu bi sababi tuhmatir rawi bil kadzib huwa al-matruku. Ya, matruk. Ya. Makna matruk ni maknanya dibuang, ditinggalkan. Ya. Maknanya hadis dia ditinggalkan, dibuang, maknanya tak boleh diamalkan, tak boleh diriwayatkan. Ya. Kalau Imam Dhahabi dia namakan al-matruh, ya, al-matruh.
Tadi kita dah jelaskan makna tuhmah bil kadzib, maknanya dia tidak terbukti berdusta dalam hadis Rasulullah, tapi dia banyak berdusta di dalam kalam. Baik, misal hadis matruk, وقد مثل له السيوطي بما يرويه صدقة بن موسى الدقيقي في قال الدارقطني متروك عن فرقد بن يعقوب السبخي ضعيف عن مرة بن شراحيل الهمداني عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه منه ما رواه أحمد بن منيع. Maknanya riwayat-riwayat. Jadi nanti akan kita banyak dapatkan kalau kita baca kitab-kitab, akan kita dapati banyak riwayat daripada Sadaqah bin Musa Ad-Daqiqi, daripada Farqad bin Ya'qub As-Sabkhi, an Murrah bin Syarahil, an Abi Bakr As-Siddiq, maka itu semua hadis itu matruk. Ya, sebab apa? Sebab di sini ada perawi yaitu Sadaqah bin Musa Ad-Daqiqi. Ya. Nah, maka sanad ni, kalau jumpa hadis dengan sanad ni, maka hadis itu matruk. Ya, itu yang diriwayatkan oleh Sadaqah bin Musa Ad-Daqiqi an Farqad ibn Ya'qub an Murrah bin Syarahil an Abi Bakr As-Siddiq. Wa minhu, dan contoh lain adalah hadis yang diriwayatkan oleh Ahmad bin Mani an Yazid bin Harun qala akhbarana, muka surat 75, akhbarana Musa an Farqad an Murrah At-Tayyib, Murrah Tayyib tadi Murrah bin Syarahil an Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala awwalu man yadkhulul jannata al-mamluk, orang yang pertama-tama masuk surga nanti adalah hamba sahaya. Idza ata'a Allah wa ata'a sayyidahu, apabila dia taat kepada Allah dan taat kepada tuannya. Ya. Qala hadzal hadis matruk dhaif jiddan. Ya. La yartaqi bi ta'addudi turuq ad-dha'if ila al-hasan. Ya, jadi selamanya dia tak akan naik darjat menjadi hasan li ghairihi. Sebab apa? Sebab di sana ada perawi yang muttaham bil kadzib. Ya. Maka orang yang muttaham bil kadzib ini memang nanti di dalam alfaz tajrih itu orang akan kata dia memang tidak akan kita, mungkin jarang kita akan dapati muttahamun bil kadzib, tapi dia akan katakan matruk atau matruh. Ya. Baik. Atau sama seperti hadis yang para ulama kata auhal asanid, innaha awal, ini adalah asanid yang paling lemah. Ya, maka itu hadis dia matruk juga. Baik. Watsalitsu al-munkaru ala ra'yin. Ats-tsalits, ya ats-tsalits itu apa? Ats-tsalits itu ghalat, fuhsyul ghalat. Ya. Ats-tsalits fuhsyul ghalat. Ya. Nah, maka hadis dia al-munkar ala ra'yin. Ya, maknanya menurut sebahagian pendapat ulama, hadis dia mungkar. Ya, hadis dia mungkar. Tapi ini menurut sesetengah ulama, dan ini juga mungkar di sini bukan mungkar yang memang disepakati di dalam istilah. Sebab mungkar itu kalau yang disepakati dalam istilah itu adalah orang dhaif yang meriwayatkan hadis yang bercanggah dengan riwayat orang yang thiqah. Ya. Kalau ini yang penting perawi itu adalah fuhsyul ghalat, maka hadis dia mungkar. Ya. Wa kadar rabi' wal khamis. Ya. Itu juga yang kelima dan keempat dan kelima, yaitu al-ghaflah. Yang keenam apa? Ar-rabi' al-fisq. Ya. Ar-rabi' al-rabi' al-ghaflah dan al-fisq. Wa kadza, maknanya hukum dia sama, ya. Al-munkar. Tetapi ini menurut sesetengah, ya. Tapi yang mu'tamad adalah bahwa hadis orang ini adalah dhaif jiddan, ya, dhaif jiddan, orang yang fahishul ghaflah
Orang yang fasik itu hadis dia dhaif, dhaif jiddan. Ya, bahkan al-fasik itu ya boleh hadis dia juga matruk. Ya, matruk. Apa matruk? Apa sebab di antara contoh orang fasik itu adalah dia minum khamar. Boleh tak kita terima riwayat orang minum khamar? Ya, maka hadis dia matruk sudah. Ya. Ya, ini Imam Ibnu Hajar di sini dia menjelaskan tentang pendapat setengah orang. Tapi yang utama adalah bahwa orang yang fahishul ghalat atau fahishul ghaflah atau fasik itu hadis dia dhaif jiddan atau bahkan boleh masuk kepada hadis yang matruk. Ya. Nah, maka ini juga kita nanti perlu memahami istilah yang digunakan oleh para ulama ataupun makna yang dimaksudkan oleh para ulama apabila mereka mengatakan hadisun mungkar. Hadis mungkar, sebab ada beberapa penggunaan. Ada yang mengatakan, ada yang menggunakan bahwa mungkar itu adalah yang penting ada seseorang perawi yang meriwayatkan hadis dan tidak ada orang lain yang meriwayatkan dia, itu mungkar juga. Nah, ini sama seperti seumpama dengan al-gharib atau al-fard. Bahkan walaupun orang itu siqah, kalau dia meriwayatkan tidak ada orang lain yang dia meriwayatkan sendiri, tidak ada orang lain yang meriwayatkan juga, ada yang menggunakan ini mungkar. Ya. Misal Imam Ahmad mengatakan pada Aflah bin Humaid, rawa haditsaini munkaraini. Aflah bin Humaid ini adalah min rijalil Bukhari, min rijalis sahihain. Cemana boleh dikatakan hadis dia mungkar? Mungkar itu adalah seorang dhaif yang meriwayatkan hadis yang bercanggah dengan hadis yang thiqah. Aflah bin Humaid bukan orang dhaif, bahkan dia min rijalis sahihain. Kemudian Imam Ahmad mengatakan dia meriwayatkan dua hadis yang mungkar. Nah, maka di sini bukan makna istilahi. Ya, jadi nanti dengar hadis mungkar terus kita kata oh berarti dia dhaif, tak. Nah, maka itu yang saya maksud semalam, kita kena betul-betul memahami istilah yang digunakan oleh para ulama. Ya. Nah, jangan kita fahami dengan istilah yang populer di mutaakhirin, di kalangan mutaakhirin. Kita kena pahami apa yang mereka maksudkan dengan istilah itu, terlebih dalam istilah al-munkar. Baik, summal wahmu. Nah, summal wahmu. Kemudian yang ke berapa tuh? Ke-6. Ya. Sebab ta'an ke-6 adalah al-waham. Hadis dia ini adalah al-mu'allal. Ya, al-mu'allal. Ya, waham ni dia boleh sebab dia maknanya tanda dia bahwa di dalam hadis itu memang terkadang secara zahir nampak sahih, perawi juga siqah, kemudian sanad juga nampak bersambung, tapi ada sesuatu yang apa disebut sini janggal, ada kejanggalan di dalam hadis itu. Dan kejanggalan itu menunjukkan bahwa ada something wrong sana. Ya. Ada yang tak betul. Nah, maka kejanggalan itulah yang dinamakan dengan waham. Ya. Atau dengan illah. Ya. Kalau orang yang apa, macam kalau di dalam apapun, itu kalau orang yang memang dah pakar, dia akan kalau orang biasa dengar, biasa lihat, orang yang biasa melihat, mungkin tak ada masalah. Nah, contoh misalnya ada orang baca Quran, suara Masya Allah merdu. Tapi kalau orang yang pakar qiraat, ada kesilapan kecil saja dalam makhraj pun telinga dia gatal dah dengar. Kalau orang biasa, Masya Allah, Allahu Akbar, tak nampak. Nah, macam tu juga hadis ni, ada orang yang memang Masya Allah hadis sahih, sanad sahih, tapi orang yang pakar memang tak, di sini ada sesuatu yang janggal, ada yang tak betul, ada something wrong sini. Ya. Nah, maka macam tu juga dalam semua itu pun, dalam semua bidang ilmu pun ada illah ni. Ya.
Al-waham. Dari mana kita boleh tahu ni? Ini adalah memang waham ni ataupun mu'allal ni adalah permasalahan yang paling pelik di dalam ilmu hadis. Sebab tak mudah untuk nak menyingkap. Ni hanya orang yang betul-betul memang dah hadis tu dah menyatu dengan darah daging mereka dah. Ya, isnad itu memang dah menjadi bahagian daripada diri mereka, sehingga ada sesuatu yang berbeza mereka akan tahu. Ya, macam orang misal di dalam orang yang pakar di dalam emas, perak, dia tengok sedikit, oh ni palsu. Kalau kita tengok, Masya Allah, cantik. Wahakala. Ya. Oleh sebab itu Imam Al-Hafidh Ibn Hajar kata, wahwa min aghmadi anwa'i hadzal fan. Ini adalah ilmu yang paling pelik lah, paling halus. Ya. Dari mana kita boleh tahu bahawa hadis itu mu'allal? Apa yang dilakukan oleh para ulama untuk tahu bahawa dalam hadis ini ada mu'allal? Ya. Ya, ini pertama dengan jam'ut turuq. Jam'ut turuq itu akan nampak apabila kita dah kumpulkan semua, kita himpun semua sanad-sanadnya. Di sana akan ternampak perbezaan-perbezaan tu. Karena perbezaan tu ada yang sifat dia ikhtilaf. Ikhtilaf tu ada ikhtilaf tanawwu', ada ikhtilaf tadad. Ya, ikhtilaf yang berbentuk dia keberagaman, ya. Ada yang berbentuk yang sifat dia tadad, berlawanan, ya. Sehingga akan nampak di sana apa jenis-jenis ikhtilaf dalam hadis ni, apakah ikhtilaf ni yang boleh masih dihimpun, kalau ikhtilaf tadad yang betul-betul memang dah bertembung dan bercanggah. Maka di situ akan nampak. Oleh sebab itu semalam yang kita sebut al-i'tibar itu adalah ya sesuatu yang paling penting di dalam ilmu hadis. Sebab dengan itu semua akan nampak, ya, al-matruk, al-munkar, al-mu'allal, syadz. Baik. ثم الوهم إن اطلع عليه بالقرائن وجمع الطرق فالمعلل. Misal dan mu'allal ni, illah ni boleh berlaku pada sanad, boleh juga ada pada matan. Ya. Baik, misal buka surat 78. Buka surat 78. Ma rawahu thiqah Ya'la ibn Ubaid at-Tanafisi, dia adalah seorang yang thiqah. An Sufyan as-Thawri an Amr ibn Dinar an Ibn Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala al-bay'ani bil khiyar. Okey. Ya'la ibn Ubaid thiqah. Sufyan as-Thawri imam kabir. Amr bin Dinar yani thiqah sabt hujjah. Ya. Wa Ibn Umar sahabi jalil. Kalau kita tengok, Masya Allah, ini sanad silsilah zahabiyah, ya, itu umpama rantai emas. Tapi qala al-Hafidh Ibn Salah isnadun muttasilun, maknanya zahir dia adalah sanad ini muttasil binaqlil adl, dengan periwayatan seorang yang adil, anil adl, lakinnahu mu'allalun ghairu sahih, tapi ada illah yang membuat dia tak sahih. Wal matnu ala kulli halin sahih, tapi matan dia tetap sahih. Jadi di sini illah dia itu ada pada matan. Apa illah dia itu? Hadis ni sebenarnya diriwayatkan daripada Ibnu Umar bukan oleh Amr bin Dinar, tapi Abdullah bin Dinar. Dia keliru sana. Sepatutnya Abdullah bin Dinar, dia sebut Amr bin Dinar. Ini kan tak boleh kita kata, oh Amr bin Dinar itu adalah Abdullah bin Dinar. Tak boleh. Dia dua orang yang berbeza. Ya, dua orang yang berbeza. Tapi dari mana kita tahu kalau dia itu salah? Kita lihatlah, kita kumpulkan semua orang yang meriwayatkan hadis al-bay'ani bil khiyar daripada Ibnu Umar. Maka didapatilah, ya, bahawa ada
para imam, ya, ada 5 orang kalau tak silap, itu meriwayatkan daripada Sufyan Ats-Tsauri juga. Jadi mereka semua meriwayatkan daripada Sufyan Ats-Tsauri. Ya'la bin Ubaid At-Tanafisi juga meriwayatkan daripada Sufyan Ats-Tsauri. Tapi Ya'la bin Ubaid At-Tanafisi dia kata Sufyan Ats-Tsauri meriwayatkan daripada Amr bin Dinar. Tapi semua imam-imam lain yang meriwayatkan murid-murid Sufyan Ats-Tsauri itu 5 atau 6 orang, dia meriwayatkan daripada Sufyan Ats-Tsauri, tapi mereka tak kata Amr bin Dinar, tapi mereka kata Abdullah bin Dinar. Nah, maka Ya'la bin Ubaid, ya, bercanggah dengan 5 orang atau 6 orang imam yang meriwayatkan daripada Sufyan Ats-Tsauri. Nah, maka ini menandakan bahwa Ya'la bin Ubaid wahima, ya, dia keliru, dia salah. Wahim. Jadi waham ini adalah sifat kesalahan yang dilakukan oleh orang-orang yang siqah atau orang-orang yang saduq. Kalau dhaif itu biasanya dikatakan sayyi'ul hifzi, ya, au fihi dha'f. Terus kenapa dia kata tadi matan dia ala kulli halin sahih? Ya sebab kedua orang ini siqah. Amr bin Dinar siqah, Abdullah bin Dinar siqah. Okey, sekiranya betul dia adalah diriwayatkan oleh Amr bin Dinar siqah, maka matan sahih. Kalaupun yang sebenar adalah Abdullah bin Dinar, dia juga siqah, maka matan juga tak masalah. Nah, justru yang berbahaya itu kalau seorang siqah, seorang lagi dhaif, dan ada kemungkinan bahwa hadis itu daripada yang dhaif itu, maka ini yang berbahaya. Ya, tapi kalau kedua-dua orang itu siqah, maka tak masalah. La yadurru bil matn. Nah, ini contoh pada illah, dan illah ni dia boleh ini boleh dikira sebagai syadz, boleh dikira sebagai muallal. Apa beza syadz dengan muallal? Ya, sebenarnya ini juga dikira sebagai jenis illah dan syadz itu bainahuma umum wa khusus. Jadi illah itu dia lebih umum. Illah dia boleh disebabkan kerana ada mukhalafah, boleh disebabkan kerana ada ittirab, boleh disebabkan kerana ada sebab-sebab lain. Ya, tapi apabila dia tersembunyi maka nama dia illah. Apabila diriwayatkan oleh orang yang fiqh maka dinamakan illah. Tapi syadz itu dia lebih khusus. Illah dan syadz ini memang berlaku pada hadis orang-orang yang fiqh. Ya, hadis orang-orang yang fiqh. Tapi beza dia kalau illah ni dia lebih umum. Ya, tapi kalau syadz itu khusus pada jenis kekeliruan yang bersifat mukhalafah. Ya, bersifat mukhalafah. Baik. Nah, oleh sebab itu lepas itu dia disebutkan summal mukhalafah. Nah, kemudian yang ketujuh al mukhalafah. Nah, kalau mukhalafah ni maka hadis dia, ya, hadis dia apa? Syadz. Kalau mukhalafah itu adalah dari thiqah kepada yang lebih thiqah, maka hadis dia syadz. Tapi kalau mukhalafah itu daripada perawi yang dhaif, maka hadis dia munkar. Ya, kedua-dua mukhalafah. Baik, kemudian bentuk mukhalafah ni pun nanti dia ada jenis-jenis. Ya. Jenis mukhalafah ni pertama, awalan in kanat bi taghyiri siyaq. Maaf, dia banyak jenis, maaf. Ya. Ini yang umum, ya. Yang umum adalah mukhalafah ni kalau daripada seorang yang siqah maka dia hadis dia syadz, tapi kalau daripada orang yang dhaif hadis dia munkar. Tetapi mukhalafah ni dia ada jenis-jenis. Ya. Nak letak di mana ni? Okay. Kalau jenis bentuk mukhalafah itu adalah kita dapati bahawa mukhalafah percanggahan tu sifat dia adalah taghyirus siyaq. Ya, taghyir as-siyaq, ada perubahan pada sanad. Ya.
pada perubahan pada sanad, seperti tadi juga itu boleh. Jadi contoh nih, contoh Amr bin Dinar, Abdullah bin Dinar ini boleh masuk pada banyak contoh. Boleh masuk pada mu'allal, boleh masuk pada syadz, boleh masuk pada maqlub. Seperti sanad dia tertukar. Ya. Nah, maka in kana bi taghyir siyaq, kalau ada perubahan pada siyaq, pada sanad, maka itu namanya mudrajul isnad. Ya, mudraju al isnad. Ya. Au bidamji mauqufin bi marfu'. Ya. Bidamji mauquf, maknanya mauquf ini kalam sahabat, dimasukkan ke dalam, diselipkan dalam hadis Nabi, sehingga seolah-olah kalam sahabatnya adalah kalam Nabi. Maka itu nama dia apa? Mudraj matan. Ya, mudraj al-matan. Ya. Mudraj matan. Nah, kemudian mudraj ini dia ada surah. Ya. Ini kalau saya baca semua ni tak hatam kita hari ini. Taif, bima tushiruna alayya. Ha? Ini macam mana ni? Ha? We have two choice. Pertama, kita baca laju hatam hari ini, atau ada siri kedua. Ha? 2.0. Ya, online. Choice online. Mana Ustaz Amar? Shو رأيك؟ Kami dalam salah atau hadutnya cuma kalau kena terang dan akan sambungan itu belum pasti lagi bila lah. Boleh, tak ada masalah, kami akan usahakan. Jadi mungkin faham lebih daripada hatam. Okey. Okey, jadi pilihannya dua. Nak faham ke nak hatam? Okey. Faham dan hatam. Tapi masalah dia hari ini ke? Kalau hari ini, no way. Jadi memang pilihan berat. Hujung tahun lah, hujung Tapi kalau online tu saya tak leluasa nak berdiri dah.
ya. Sudah masuk break belum? 11. Nanti lepas ngopi baru kita putuskan. Kita habiskan yang 10 ni dulu. Ya. Maka apabila mukhalafah ni, percanggahan tu dia berbentuk, dia ada perubahan di dalam sanad, ya, maknanya ada seorang perawi yang merubah di sanad, ya, yang mana perawi-perawi lain tidak melakukan tu, maka ini dikira sebagai mudraj pada sanad. Maknanya dia menyelipkan sesuatu pada sanad, ya. Dan dia punya banyak surah. Ini surah ni pun satu hari perlu satu sesi ni nak jelaskan. Jadi di sini ada gambar. Kalau baca, insya-Allah boleh faham. Kalau boleh baca, mudraj isnad. Oke, saya jelaskan satu aja nih, surah kepada mudraj al-isnad ni. Ya, contoh dia, contoh. Muka surat 80. Dia ada mudraj sanad ni ada 3 surah, ya, 3 bentuk. Yang pertama, an yarwiyal hadis jama'atun bi asanid mukhtalifah. Jadi ada satu hadis diriwayatkan oleh ramai orang. Fayarwihi anhum rawin. Nah, daripada ramai jamaah ni ada seseorang yang meriwayatkan dari mereka semua. Ya. Maknanya apa? Maknanya mereka yang jamaah ini dia meriwayatkan hadis ini dengan sanad yang berbeza, tidak sama. Maka ini dalam gambar saya jelaskan. Ada satu hadis, dia meriwayatkan hadis ini rawin bi isnadin, warawin bi isnadin, rawin bi isnadin. Maknanya dia meriwayatkan dengan sanad yang berbeza. Kemudian ada satu orang meriwayatkan dari semua orang nih. Kemudian dia himpun jadi satu sanad. Nah, contoh al-hadits al-marwi an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah ayyu dzambi a'zam? Apa dosa yang paling besar? Qala anta ja'ala lillahi nidda wa huwa khalaq. Dosa yang paling besar itu adalah engkau jadikan bagi Allah sekutu padahal dia telah menciptakan kamu. Hadal hadis rawahu Wasil al-Ahdab an Abi Wa'il Syaqiq ibni Salamah an Ibni Mas'ud. Ya, kita tengok gambar je biar cepat. Ya. Jadi hadis ini dia punya dua sanad. Ya, dia punya sanad. Pertama, hadis ini diriwayatkan oleh yang tengok yang di tengah yang muka surat 81. Ya, hadis Ibni Mas'ud ni diriwayatkan oleh Al-A'mash dan Mansur. Jadi dua orang. Kedua orang ni meriwayatkan daripada Abu Wa'il. Nama dia Syaqiq bin Salamah Al-Kufi. Kemudian Abu Wa'il meriwayatkan daripada Amr bin Syarahil. Amr bin Syarahil meriwayatkan daripada siapa? Ibni Mas'ud. Itu hadis yang tadi di atas. Kemudian ada orang lain meriwayatkan hadis ni, yaitu Wasil al-Ahdab. Dia meriwayatkan daripada Abu Wa'il juga. Taib. Apa beza riwayat Wasil dengan Al-A'mash? Ya, mereka semua meriwayatkan daripada Abu Wa'il. Beza dia adalah kalau Al-A'mash meriwayatkan hadis ni daripada Abu Wa'il, Abu Wa'il meriwayatkan daripada Amr bin Syarahbil daripada Ibnu Mas'ud. Tapi Wasil al-Ahdab meriwayatkan daripada Abu Wa'il terus kepada Ibnu Mas'ud. Beza. Taib. Macam mana boleh berlaku? Macam ni. Jadi Abu Wa'il ni meriwayatkan hadis ni dua kali. Pertama dia dengar hadis tu daripada Amr bin Syarahbil, kemudian Amr bin Syarahbil daripada Ibnu Mas'ud. Atau dia kali pertama dia dengar daripada Abu Wa'il, daripada Amr bin Syarahbil, daripada Abu Wa'il meriwayatkan daripada Amr bin Syarahbil daripada Ibni Mas'ud. Maka apa yang dia dengar, Abu Wa'il yang apa yang Abu Wa'il dengar daripada Amr bin Syarahbil daripada Ibnu Mas'ud, dia sampaikan riwayat itu kepada Al-A'mash dan Mansur.
Okey. Masa tu Ibnu Mas'ud masih hidup. Masa tu Ibnu Mas'ud masih hidup. Nah, kali kedua Abu Wa'il terus jumpa Ibnu Mas'ud. Dia dengar terus. Dia dengar langsung direct daripada Ibnu Mas'ud. Nah, apa yang dia dengar direct daripada Ibnu Mas'ud, dia sampaikan kepada Wasil Al-Ahdab. Nah, kemudian ada orang yang meriwayatkan daripada mereka, daripada Wasil Al-Ahdab, daripada A'mas, daripada Mansur. Yang meriwayatkan siapa? Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri pun dia meriwayatkan dua kali. Sekali dia riwayatkan sanad dia melalui A'mas dan Mansur. Kali kedua dia riwayatkan sanad dia melalui Wasil Al-Ahdab. Nah, kemudian lepas tu yang meriwayatkan daripada siapa? Sufyan Ats-Tsauri ini Abdurrahman bin Mahdi. Sebab dia tengok Sufyan Ats-Tsauri meriwayatkan daripada Wasil Al-Ahdab, daripada Al-A'mas, Al-Mansur, maka dia gabung, dia himpun jadi satu sanad. Sehingga dia kata apa? Haddatsana Sufyan Ats-Tsauri an Wasilin Al-Ahdab wal A'mas wal Mansur an Abi Wa'ilin an Amr bin Syurahbil. Tengok di sini, Wasil Al-Ahdab itu tidak pernah mendengar hadis Abu Wa'il daripada Amr bin Syurahbil. Maka keliru kalau dia digabungkan, kalau dia himpun sanad Al-A'mas dengan Mansur bersama sanad Wasil Al-Ahdab. Nah, maka di sini mana yang mudraj? Di sini yang mudraj adalah sanad Wasil Al-Ahdab ni diselipkan dalam sanad Al-A'mas dan Mansur. Tengok macam mana para muhaddisin dulu, dia tahu saja di mana ada keliru. Nampak ini tak betul ni, ada Wasil Al-Ahdab tak pernah dia dengar daripada Amr bin Syurahbil. Ya. Ini contoh kepada mudraj al-isnad. Ya, ada surah kedua, surah ketiga. Nanti insyaAllah kalau yang nak lebih detail, kita buat matan yang lebih ringkas. Matan yang lebih ringkas supaya kita boleh leluasa untuk tapi ini seperti yang semalam kita sebutkan, kita akan fokus kepada matan nukhbah dulu, ya, matan nukhbah, ya. InsyaAllah ini bukan kali terakhir lah. Nanti ada next lagi untuk kita pendalaman insyaAllah, ya. Sekarang kita berupaya untuk memahami dulu matan nukhbah ni. Tadi dah keberapa? Ini masih ketujuh, ya, masih al-mukhalafah, ya, al-mukhalafah, ya. Baik, in kanat al-mukhalafah bitaqdim, ya, bitaqdim atau ta'khir, ya. Bijak. Kalau sini bi taghyir as-siyaq, ya. Sini damj mauquf. Sebenarnya di sini pun ada gambar sebenarnya. Dalam kitab pun ada gambar. Damj mauquf, kemudian taqdim wa ta'khir, ya. Ini aqsamul mukhalafah ni ada dalam gambar pun di dalam kitab ada, ya. Tapi tak apa. Ini mudraj al-isnad, ya. Mudraj al-matan. Kemudian ni al-maqlub, ya, al-maqlub. Kalau bentuk daripada mukhalafah itu adalah dia mendahulukan atau mengakhirkan, ya, menukar
tempat sanad ataupun menukar sanad dengan sanad lain atau menukar matan bukan pada tempat dia, maka itu dinamakan al-maqlub. Ya, al-maqlub. Ya, dan maqlub itu boleh berlaku pada sanad ataupun pada matan. Sama mudrat juga boleh mudrat pada sanad, boleh juga mudrat pada matan. Maqlub pun macam tu juga. Sama illah pun ada matan, ada sanad, syadz pun ada matan, ada sanad. Ya. Kalau maqlub pada matan, boleh bagi contoh tadi maqlub pada sanad, boleh bagi contoh Amr bin Dinar dengan Abdullah bin Dinar tadi. Atau contoh lain, hadis di sini muka surat 86, maruya an Hammad bin Amr an-Nasibi anil A'mash an Abi Salih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza laqitumul musyrikina fi tariqin fala tabda'uhum bisalam wattaruhum ila adyaqiha. Baik, hadis ni ada maqlub, ada tertukar pada sanad. Yaitu siapa yang tertukar di sini? Al-A'mash. Al-A'mash ni dia tak pernah riwayatkan hadis ni. Yang meriwayatkan hadis ni adalah Suhail bin Abi Saleh. Maka dia tukar Suhail bin Abi Saleh menjadi Al-A'mash. Ini maqlub. Ya, kalau maqlub pada sanad, misal hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim tentang 7 orang yang akan dinaungi nanti pada hari kiamat, antaranya adalah rajulun tasaddaqa bi shadaqatin atau rajulun tasaddaqa bi shadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu. Itu orang bersedekah, ya, kemudian dia sembunyikan sehingga tangan kanan dia tak tahu apa yang disedekahkan oleh tangan kiri. Yang bersedekah itu yang tangan kanan ke tangan kiri. Oke, ini tertukar. Ya, sebab dalam riwayat sahihain hatta la ta'lama shimaluhu, sehingga tangan kiri dia tak tahu apa yang disedekahkan oleh tangan kanan. Ini maqlub pada matan. Au bi ziyadati rawin fal mazid fi muttasilil asanid. Ya. Au bi ziyadati rawin. Ada tambahan pada perawi, ya. Ziyadatu rawin, maka ni mazid fi muttasilil asanid nama dia. Ya. Mazid fi muttasilil asanid. Maknanya ada hadis yang diriwayatkan dengan sanad yang bersambung, misalnya dengan 5 orang perawi, sahabat, tabi'in, tabi'in, 5 orang. Ini dah bersambung. Kemudian ada orang yang dia tambah perawi. Jadi 6 orang. Maka ini namanya mazid fi muttasilil asanid. Maknanya itu kita tahu macam mana? Kita tahu ya setelah lepas kita kumpulkan, kita himpun semua sanad, nampak ini kenapa ada perawi yang terlebih. Di sini ada yang kurang. Kita tengok yang kurang ni dari siapa, yang lebih ni daripada siapa. Kalau yang kurang ni adalah daripada orang-orang yang thiqat, maka itu menandakan bahawa yang menambah itu adalah dia melakukan kesalahan. Ya. Au bi ibdalihi wala murajjih fal muttaribu, ya, muttarib, atau dengan menukar perawi, ya, bi ibdalihi ay rawi ka an yarwi athnani hadithan fayarwihi ahaduhuma an shaykhin wal akhar an akhar yattafiqani fi ma ba'da dhalika asy-syaikh wala murajjih. Maknanya muttarib ni kalau di dalam sanad dia ada orang yang meriwayatkan. Sesekali dia kata dia riwayatkan daripada Ahmad, tapi kali kedua dia kata daripada Muhammad. Ini yang betul yang mana? Sebab hadis ni hanya diriwayatkan oleh seorang. Tapi sekali dia kata daripada Ahmad, sekali dia kata daripada Muhammad. Maka ini muttarib dan tidak ada murajjih, dan kita tak tahu yang betul tu yang mana satu. Maka kerana ada ittirab ni, itu menandakan ada kesalahan di dalam hadis tu, tapi kita tak tahu. Jadi muttarib ni adalah kita hanya tahu dalam hadis tu, dalam sanad tu ada kesalahan, tapi siapa yang bersalah kita tak tahu. Kita tak tahu. Seperti orang sekali dia kata
an Ahmad, esok dia kata an Muhammad. Yang betul yang mana? Muhammad ke Ahmad? Kita tak boleh nak tarjih. Ya. Maka itu hanya kita dapat kita hanya boleh tahu di sana ada kesalahan, tapi yang salah tu di mana kita tak tahu. Kita tak tahu mana apakah yang salah tu adalah yang daripada Ahmad atau yang daripada Muhammad. Tapi yang jelas perbezaan ni menunjukkan ada kesalahan. Au bi taghyiri hurufin ma'a baqa'is siyaq, muka surat 91. Atau bentuk kepada mukhalafah itu adalah perubahan pada huruf ma'a baqa'is siyaq. Ya. In kanatil mukhalafatu bi taghyiri harfin, yaitu dia merubah huruf atau beberapa huruf pada matan atau sanad, tapi khat dia masih sama. Ya, khat dia masih sama. Baik. Fa in kana dzalika at-taghyir fi naqd, kalau perubahan itu adalah pada nuqtah. Nuqtah itu apa? Pada titik huruf, seperti kha jadi ha. Ya. Kha jadi ha atau ba jadi ta, sa, jim, ha, kha. Ya. Dal, zal. Maka yang ada kesalahan di dalam titik huruf tu dinamakan al-musahhaf. Ini di antara inovasi Imam Ibn Hajar di dalam istilahat. Dahulu memang tak ada beza antara tashif dan tahrif. Yang penting ada perubahan di dalam kalimat, bentuk dia apapun, sama ada berubah di dalam nuqtah, dalam titik ke, dalam harokat ke, dalam bentuk, dinamakan tahrif ataupun tashif. Kemudian Al-Hafidh Ibn Hajar dia pisahkan, dia asingkan mana yang tashif dan mana yang tahrif. Nah, kalau berlaku kesalahan, maknanya perubahan itu pada nuqtah, pada titik huruf, maka dinamakan al-musahhaf. Tapi kalau perubahan itu pada syakal, pada harakat, pada baris, maka dinamakan al-muharraf. Ya, al-muharraf. Ya. Nah, contoh tashif itu seperti apa? Man shoma ramadhana thumma atba'ahu sittan min syawal kana ka siyami ad-dahr. Kemudian ada yang meriwayatkan Abu Bakar As-Suli, dia mengatakan man shoma ramadhana wa atba'ahu syai'an min syawal. Jadi sittan dirubah menjadi syai'an. Beza tak antara sittan dengan syai'an? Siapa yang berpuasa Ramadan kemudian dia ikuti dengan berpuasa 6 hari, itu sittan min syawal. Abu Bakar As-Suli dia riwayatkan apa? Siapa yang berpuasa Ramadan kemudian dia ikuti dengan sesuatu, mana sesuatu ni syai'an, satu hari ke 2 hari, yang penting 1 hari dah kana kasiyamid dahr. Ini tashif, sebab sin dirubah jadi shin, ya, tan dirubah jadi hamzah, syai'an, ya. Syai'an di sana ada sitan pun ada 3 huruf, sin, ta. Di sini ada ta yang musyaddad. Maka syai'an di sini pun shin, ya, hamzah, ada 3 huruf juga. Maka di sana berlaku tashif. Ya. Kalau tahrif, ya, tahrif itu perubahan itu berlaku pada baris yang sepatutnya dia sukun, atau sepatutnya dia sukun jadi fathah misalnya, atau sepatutnya dia fathah dia sukun. Dan bayangkan, Masya Allah, dia bahasa Arab tu memang ajib, ya. Dia beza sukun, beza itu pun dah makna dia jauh, ya. Misal ni ada hadis buka surat 93 tahrif. ما رواه البخاري من حديث ابن عمر قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يغدو إلى المصلى والعنزة بين يديه تحمل وتنصب. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi ke tempat solat. Ini bukan di musola, ya, bukan di bukan musola di sini, bukan surau. Di tempat solat, ya. Wal anazatu, ya, di tempat solat, misalnya dia tengah pergi perang, perjalanan, apabila nak solat, maka tunsabu, ditancapkan di hadapan Nabi SAW anazah. Anazah itu apa? Tongkat.
tapi dia ada hujung macam tombak, ada hujung besi. Itu yang selalu ditancapkan oleh Rasulullah kalau solat. Jadi sutrah. Nah, anazah, ya, ain fathah, ya, kemudian nun juga fathah, ya, anazah. Baik. Kemudian ada orang yang dia baca salah. Dia baca apa? Kana Nabi SAW idza shalla, dia kata apa? Idza shalla, dia baca anazah tu dengan anzah. Bisa tak anzah dengan anazah? Bisa jauh. Anazah tu tombak, ya, tongkat kecil yang menyerupai tombak sebab ada hujung besi. Kalau anzah tu kambing. Anzah kambing. Memang itulah dulu kalau memang bahasa Arab tu mengajarkan kita untuk jadi orang yang cerdik. Dulu tidak ada harokat, tak ada baris, tak ada titik. Sin, shin sama saja. Ya, nun, ta, ba, ya sama. Kalau dia berada di tengah. Nah, ini dia baca yaghdu ilal musalla wal anzatu baina yadayhi. Wal anzah baina yadayhi tuhmalu wa tunsab. Ya, maka dia pahami itu adalah kambing. Sehingga apabila dia meriwayatkan hadis itu, dia meriwayatkan dengan makna yang dia fahami oleh sebab dia salah baca. Maka dia kata, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza shalla, Rasulullah apabila solat, nusibat baina yadayhi syatun, maka diberdirikan di hadapan Rasulullah seekor kambing. Tengok, hanya beza sukun dan fathah saja dah makna dia cloud. Ya. Itu min ajaibil lughah al-arabiyyah. Ya. Itu contoh kepada tahrif. Tengok di sini ada gambar tentang jenis yang ketujuh, yaitu mukhalafah. Ya, aqsamul mukhalafah. Pertama, bitaghyiri siyaq, maka hadis dia mudrajul isnad. Bidamji mauqufin bimarfu', maknanya ada kalam sahabat dihimpun dengan kalam Nabi sehingga seolah-olah semua jadi kalam Nabi. Itu menjadi mudraj al-matan. Jadi ada matan yang diselipkan di sana. Apabila mukhalafah itu adalah bitaqdim atau ta'khir, maka al-maqlub. Apabila mukhalafah itu adalah biziyadati rawin, ada tambahan pada perawi, maka nama dia al-mazidu fi muttasilil asanid. Atau dengan menukar perawi dengan perawi lain dan tidak ada tanda untuk mentarjih, tidak ada cara untuk mentarjih mana satu yang betul, maka al-muttarib. Apabila perubahan untuk mukhalafah itu adalah perubahan pada huruf, yaitu pada titik huruf, maka al-mushaf. Kalau perubahan dia pada syakal, ya, syakal pada harakat atau pada baris huruf, maka nama dia al-muharraf. Ya, al-muharraf. Nah, tujuan dia apa coba? Bahkan mereka baca tu titik baris pun dia perhatikan. Ya. Baik. Kemudian muka surat 96, qala wa la yajuzu ta'ammudu taghyiril matni bin naqsi wal muradib illa li'alimin bima yuhilul ma'ani. Baik, kerana ni masih berbicara tentang perubahan yang berlaku pada hadis, sama ada pada sanad hadis atau pada matan hadis, maka Ibnu Hajar menyinggung sikit, berbicara sikit tentang hukum merubah hadis dengan meringkas. Karena meringkas itu juga bahagian daripada merubah. Maka dia kata wala yajuzu ta'ammudu taghyiril matni bin naqsi wal muradifi illa li'alimin bima yuhilul ma'ani. Tidak dibenarkan secara sengaja untuk merubah matan dengan mengurangkan atau merubah dengan lafaz yang berbeda, dengan lafaz yang mempunyai makna yang seumpama,
illa li'alimin, kecuali bagi seorang yang alim bil ma'ani, maknanya dia betul-betul ahli di dalam bahasa. Yang kalau dia robah lafaz ini dengan lafaz yang berbeza, dia tahu tidak akan ada perubahan makna. Dia tahu mana lafaz yang boleh mewakili makna dan mana yang boleh merubah makna. Misal merubah makna itu seperti merubah lafaz itu, periwayatan itu seperti ini. Misal riwayah bil makna, dan ini berkaitan dengan riwayah bil makna. Dan riwayah bil makna itu tidak dibenarkan kecuali kepada bagi orang yang memang ahli di dalam bahasa. Nah, kalau kita tak boleh kita kata kita qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian kita susun dengan bahasa kita. Tak boleh. Kita kena hafal. Sebab kita bukan ahli dalam bahasa Arab, sehingga kalau kita robah nanti makna dia akan berubah. Misal riwayatul bina'na, hadis tentang anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala uzzibat imra'atun fi hirratin. Ada seorang perempuan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala oleh sebab apa? Hirratin. Rabatatha, yang diikat. Kucing tu dia ikat hatta matat fadakhalat fiha an-nar. Maknanya dia ikat kemudian tak bagi makan, tak bagi minum sampai hingga kucing itu mati. Baik. Ini diriwayatkan dengan banyak lafaz. Ada yang kata uzzibat imra'atun fi hirratin sajanatha. Sajanatha itu makna dia apa? Dia kurung. Dalam riwayat Bukhari habasatha. Sama saja mengurung. Dalam riwayat lain awthaqatha. Awthaqat itu maknanya apa? Mengikat, sama seperti rabatat. Wa fi riwayatin lil Bazzar amsakatha. Sama semua. Makna wa kulluha tadullu ala ma'nan wahid. Baik. Qala fa in khafiyal ma'na uhtija ila syarhil gharibi wa bayanil mushkil. Apabila di dalam matan hadis itu ada makna yang tersembunyi, makna yang tidak zahir, kita baca makna dia apa ni? Maka uhtija ila syarhil gharib wa bayanil mushkil, maka diperlukan kepada syarah, kepada kalimat-kalimat yang gharib atau yang mushkil itu. Kalau yang mushkil ni maknanya dia kalau secara zahir, makna zahir dia tidak sama dengan makna yang diinginkan. Zahir dia bermakna macam ni, tapi makna yang dikehendaki itu bukan makna zahir tu. Kalau di dalam Al-Quran itu dinamakan al-mutasyabihat. Al-mutasyabihat. Seperti seperti sifat-sifat khabariyah kalau dalam akidah. Nah, ini masih berkaitan dengan sebab yang ke-7. Kemudian sebab yang ke-8 al-jahalah. Al-jahalah. Lepas tu al-bid'ah. Kemudian su'ul hifzi, itu yang last. Dibagi tiga sebab lagi. Baik, seteri. Baik, nanti baik, jadi ini sebab-sebab yang dia ada laqab nama hadisnya. Al-matruk, al-munkar, al-mu'allal, syadz, kemudian munkar, kemudian mudrajul matan, maqlub, mazid fi muttasilil asanid. Kemudian kalau yang ke-8 al-jahalah, kemudian al-bid'ah,
Kemudian su'ul hifzi, dia memang dia tak ada nama tertentu hadis dia. Tapi hadis dia adalah semua ni, yang tiga ni hadis dia dhaif. Dia tak ada laqab, ya. Tak ada nama tertentu hadis dia. Ya. Kalau yang 127 sampai 1 sampai 7 tu memang dia ada nama. Ya. Maknanya hukum hadis orang yang majhul tu apa? Dhaif. Hukum hadis orang yang melakukan bid'ah, dhaif. Hukum hadis orang yang sayyi'ul hifzi, ya, dhaif. Ya. طيب نكتفي بهذا القدر. والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه insyaallah. Nanti lepas rehat kita sambung lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah kita rehat.